Dari reformasi kepada reformanan dan kini reformusa. Seorang lagi calon ialah George Hugh, asalnya DAP, kemudian masuk warisan dan sempat menjadi pembantu menteri. Bila warisan jatuh, masuk JRS dan kini PKR. Setiap dari kita, apatah lagi yang memimpin parti-parti politik ini, akan terus berdepan dengan dua pilihan dalam setiap keputusan dalam hidup kita. Assalamualaikum Salam sejahtera Kita tengok Rafizi dulu ah, Pandangan dia mengenai Pilihan Raya Negeri Sabah Yang akan diadakan pada 29 ni ni So kita tahulah PH Akan bertanding 20 kursi So tak ada susah Saya tak rasa akan ada gabungan yang akan ni Kebanyakan nanti ya ah, Bila dah habis ah, kemenangan Kita akan tengok ah, Akan bertaburan lah Kemenangan you know, pati parti-parti dan penghujungnya akan berlaku uh, kerajaan campuran lagi ya. Uh. Komen dia, pandangan dia mengenai pilihan raya negeri. Iaitu calon-calon okay, yang. yang lompat dari... Okey, uh, ada. Kita tahu lah. Banyak yang uh, kita lihat, uh, lah calon-calon lompat. Macam uh, dengar? Pelik-pelik. Daripada PKR masuk GIS, Bagaimana? GIS masuk... Mereka okey. <laughs> Betul. Ha, bertanding antar parti yang tiba-tiba Calon payung terjun. Banyak lah. Ha? So, kita dengar ha? tak <tabar>, apa ha? Kita dengar. Agak Bagi saya ulasan ni agak menarik lah. Ha? Orang ulasan yang fair sebagai ini ha? Orang pengalaman dalam politik dalam pilihan raya ni lah. Ha? Okey ha? Dari reformasi kepada reformanan dan reformanan. kini reformusa. Reform. PKR telah mengumumkan 10 calon untuk pilihan raya negeri Sabah. Dari 10 calon ini, 4 adalah calon payung terjun iaitu calon-calon yang lompat dari parti lain atau calon yang baru masuk parti. Calon yang baru masuk parti iaitu Datuk Ruji adalah bagi kerusi Merotai, itu lebih mudah untuk kita fahami. Kerana PKR perlu menampilkan calon-calon yang berprofil tinggi. Datuk Ruji adalah bekas pegawai kanan kerajaan dan kehadiran beliau boleh menambah nilai PKR di mata rakyat calon yang tiga orang lagi pula mungkin boleh ada kesan yang sebaliknya kerana rekod mereka yang suka melompat parti. Datuk Yamani Hafiz Tun Musa Aman adalah anak kepada TYT Sabah sekarang. Sebelum ini menganggotai AMNO kemudian Bersatu dan kini PKR. Maksudnya parti yang berkuasa di persekutuan parti itulah yang akan jadi platform politik. Tak benar ya, tengok bagaimana mereka ni macam mencari dia rezeki sambung-sambung parti mana dia kerajaan semua dia bawa masuk. Tapi diterima oleh orang orang Sabah kan Beliau. Begitu juga dengan calon melalap Datuk Jamawi Jaafar. Sebelum ini dalam AMNO bila warisan berkuasa beliau masuk warisan. Tahun 2020 warisan pula jatuh. Beliau kembali kepada AMNO dan bila AMNO tidak sebulu dengan JRS tahun 2023, beliau masuk JRS, kini masuk PKR. Seorang lagi calon ialah George Yu, asalnya DAP, kemudian masuk warisan dan sempat menjadi pembantu menteri. Bila warisan jatuh, masuk JRS dan kini PKR. Dalam PKR, dari dulu lagi ada pandangan yang berbeza mengenai calon-calon lompat. Satu pandangan merasakan calon lompat adalah seperti durian runtuh, kerana yang melompat itu selalunya sudah ada nama, ada pangkat dan mereka ada pengaruh. Kalau yang melompat itu adalah bekas wakil rakyat di kawasan itu sebelum ini, dirasakan peluang menang mungkin lebih tinggi. Satu lagi pandangan berpendapat ia tidak serasi dengan jiwa reformasi yang mahu melihat ahli politik yang berprinsip. Jika calon yang melompat itu benar-benar berjiwa reformasi, kita tidak perlulah lawan dia sebelum ini. Sama ada memang dia sudah berada dalam PKR dari awal ataupun dia seorang wakil rakyat yang baik walaupun dari parti yang lain. Itulah mereka banyak calon cari makan di <tik> Zabar. Tapi kita saya tak nak komen banyaklah. Itu penerimaan orang Sabah. Kita tahu lompat melompat parti ke parti, dahan ke dahan. Yang pilih yang kita tahu Sabah ni luas jangan main. Dia ada 73 kerusi. Ha, 73. Tambah lagi 3, nak mana apa kerusi apa nanti kan. So amanah tak nak menang, pas tak menang tapi bagi saya strategi parti mestilah tepat dengan kehendak rakyat. PKR tampil di persada politik negara dengan janji untuk membawa politik baru dan membuang budaya lama yang menjadikan mandat rakyat itu sebagai percaturan untuk tawar-menawar. PKR pernah ada pengalaman masuk pilihan raya dengan menampilkan bekas-bekas wakil rakyat yang melompat parti iaitu semasa pilihan raya negeri Melaka yang lepas. Keputusannya tidak baik. PKR kalah semua kerusi walaupun dalam PRU 2018 PKR mencatatkan kemenangan terbesar dalam sejarahnya di Melaka. Setiap dari kita, apatah lagi yang memimpin parti-parti politik ini, akan terus berdepan dengan dua pilihan dalam setiap keputusan dalam hidup kita. Sama ada kita memilih jalan pintas untuk menang, contohnya ambil calon lompat yang pasang siap Hmm. atau kita memilih untuk menang atas usaha kita sendiri melahirkan calon-calon yang kita didik sendiri. Hmm, ya, yeah. taklah. Apa-apa itu pandangan dia. Kita kita tak payah nak makian kutuk lah. pandangan politik dia let him be. Okey ah. Eh? So, tak ada siapa kita nak paksa nak terima apa semua ulasan tapi okeylah satu ulasan yang bagus. Bagi kita pengaturan fakta-fakta mereka-mereka yang kaki lompat apa semua. Bagus lah. Ha? Betul tak? Ha? Saya betul lah. Ha? Walaupun ada pandangan referee yang saya tak suka bertentangan. Bila ada pasal hati. Tak apa lah. Ha? Dia bukan fakta pandangan tinjauan ulasan. Let him be lah. Betul tak? Ha? Kalau itu lah. Ha? Orang Sabah boleh terima lompat-lompat parti-parti. Sebab mereka lebih... Nampak kepada orang setempat Sebab itu kadang-kadang mereka-mereka yang Kita tengok calon bebas tu Yang tak dicalonkan oleh parti dah sebelum ini Dia bertanding macam dia menang Dalam politik kalau kata Di Melaka kalah besar Tapi di Negeri Sembilan menang besar pula So susah kita nak justify Sebab, musabab, kenapa Sebelum ni menang besar Sama di Johor Pirahaya Negeri Johor Dia mana UMNO menang 42 kursi 2.3 Kalau 2018 ha, Menang PH Tapi tinggal 7 sahaja Dalam Pirahaya apa Pirahaya Negeri tu Tapi bila datang balik Pirahaya 2015 Jadi hat lah bagaimana <tuh -tuh. <tuh. <tuh. Parlimen boleh menang 15 Daripada berapa 23 So bukan Susah sentimen rakyat Dia boleh berubah-ubah sama dekat Sabah ni Dan kita tahu don ni Dia punya undi tak banyak 10,000 orang Dia punya undi 10,015 20 Kecuali dekat Sabah tak So Untuk nak mereka Nak memenangkan Hati yang tak Susah Dan lagi kita tengok Tambah kawasan ni Sabah dia kawasan penalaman So, kamu macam kampung-kampung mereka boleh pegang satu kampung. <gifat> mereka kenai. Tambah-tambah kau ke orang, orang yang ahli, ahli apa, ahli wakil ayah yang ada. Cita. So, <gifat mereka> betul tak? Baik tu lah, kalau mereka buat performa bagus.